Shalom semua, kembali lagi di dalam announcement kita pada minggu ini. SIB KLBM mengalu-alukan setiap jemaat untuk terlibat di dalam kegerakan gereja dalam new normal kita. Antaranya ialah Connect Group, di mana semua jemaat atau co-member ditempatkan di dalam satu Connect Group. Tujuan kegerakan ini adalah untuk Connect Care Coach, di mana kita semua bertumbuh lebih dalam lagi secara rohani. Connect Group ini diadakan melalui aplikasi Zoom setiap hari Jumat daripada pukul 9 malam hingga 10 malam. Pastikan Anda tidak ketinggalan. Seterusnya adalah tentang mesbah doa, di mana semua jemaat digalakkan untuk terlibat bersama melalui aplikasi Zoom setiap hari Rabu pada pukul 9 hingga 10 malam. Jadi pastikan Anda tidak ketinggalan dan mari kita bersama membangun mesbah doa dimanapun kita berada. Pengumuman kita yang ketiga pada hari ini adalah tentang Leaders to Leaders, di mana kita panggil sebagai L2L. Leaders Discipleship ini bertujuan untuk membentuk setiap satu daripada kita untuk menjadi seorang pemimpin, karena kita percaya bahwa setiap satu daripada kita akan memimpin orang lain juga. Ianya diadakan pada setiap hari Isnin dan hari Selasa pada pukul 9 hingga 10 malam. Di dalam L2L, pastor yaitu pemimpin gereja kita akan berjumpa dengan 5 orang leaders di dalam setiap sesi. Jadi pastikan setiap satu daripada kita tidak ketinggalan. Pengumuman kita yang terakhir pada hari ini adalah tentang online service Ahad, di mana kita akan mengadakan online service melalui Facebook Live. Ianya terbahagi kepada 2 sesi, yaitu sesi pertama pada pukul 9.30 pagi, sesi kedua pada pukul 11.30 pagi. Pastikan Anda membawa teman-teman Anda bersama. Mari kita masuk ke dalam hadirat Tuhan dimanapun kita berada, karena tidak ada jarak untuk pekerjaan Tuhan. Sekian saja announcement kita pada minggu ini. Pastikan Anda tidak ketinggalan dengan info baru melalui Facebook, Instagram, dan juga YouTube SIB KLBM. Jadi dengan itu, keep on fire and God bless you. Shalom jemaat Tuhan yang dikasihi Tuhan. Saya percaya walau dimanapun Anda berada pada saat ini, kasih Tuhan menyertai Anda. Haleluya. So sebelum kita memulakan pujian dan penyembahan kita, mari kita sama-sama berdoa untuk Tuhan. Haleluya. Mari kita angkat tangan. Tuhan, terima kasih Tuhan karena Engkau selalu menyertai kami Tuhan. Tuhan, kami percaya Tuhan setiap firman-Mu Tuhan, setiap perkara-perkara yang Engkau ingin lakukan di dalam kehidupan kami Tuhan. Dan biarlah kami menghadap, memproklaim ataupun meresponi panggilan-Mu itu Tuhan. Kami percaya Tuhan pada hari ini Tuhan, setiap penyembahan kami, pujian kami Tuhan, untuk memaniskan pendengaran-Mu Tuhan. Dan kami percaya Tuhan Engkau sentiasa bersama-sama Tuhan. Haleluya Tuhan. Dan anak-anak Tuhan yang percaya katakan amin. Haleluya. Ku mau menyembah-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan.
Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu, hampiri tata kasih karunia-Mu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Haleluya. Ku mau menyembah-Mu Tuhan. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Segenap hatiku, segenap jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau Yesusku. Segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar Tuhan. Kau besar. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan terjadi di sini. We want to worship You, Lord. Kemenangan terjadi di tempat ini Tuhan, di rumah
kami Tuhan, di tempat kerja kami Tuhan, di sekolah kami Tuhan, akan ada kemenangan Tuhan. Oh, haleluya, haleluya Tuhan. Oh, we worship you Lord. Ku mau menyembahmu Tuhan. Haleluya. Haleluya. Kau yang termulia Tuhan, Kau yang termulia. Ku ingin mengangkat wajah-Mu Tuhan. Jangan tinggalkan kami Tuhan. Haleluya. Haleluya. Haleluya Tuhan, Kau sungguh baik, oh. Bapa Kau setia, takkan meninggalkan, dan ku percaya Engkau milikku dan ku milikmu. Kerinduanku tinggikan nama-Mu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalam-Mu. Ubah hatiku seputih hati-Mu, setulus salib-Mu, kasih-Mu Tuhan. Biar mataku seperti mata-Mu, pancarkan kasih-Mu. Ku mau jadi seperti-Mu. Ku mau jadi seperti-Mu Bapa, oh. Pakailah ku Tuhan, pakailah ku Tuhan, oh. Bapa Kau setia, takkan meninggalkan, dan ku percaya Engkau milikku dan ku milikmu. Kerinduanku tinggikan nama-Mu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalam-Mu. Bapa Kau setia, ubah hatiku seputih hati-Mu,
kasih-Mu Tuhan. Pakailah ku Tuhan, biar mataku seperti mata-Mu, pancarkan kasih-Mu. Ku mau jadi ubah hatiku seperti hati-Mu, setulus salib-Mu, kasih-Mu Tuhan. Biar mataku seperti mata-Mu, pancarkan kasih-Mu. Ku mau jadi, oh ku mau jadi, ku mau jadi Yesus, ku mau jadi seperti-Mu. Ku mau jadi seperti-Mu Tuhan. Ku mau jadi seperti-Mu Tuhan. Haleluya. Engkau termulia, Engkau termulia, Engkau termulia Tuhan. Oh, kami percaya Tuhan, Kau menyertai-Ku. Haleluya. Shalom dan selamat sejahtera. Saya mengucap syukur dapat menyampaikan message untuk hari ini. Saya bolehlah menghabiskan siri Elisa yang telah saya mulakan bulan lalu. Mari kita bermula dengan doa. Allah Bapa di syurga, kita berterima kasih. Firman-Mu merupakan makanan rohani yang mengenyangkan kelaparan batin kita. Hari ini Bapa, berkatilah firman-Mu sendiri untuk menembusi telinga dan hati sanubari setiap pendengar untuk menangkap apa yang Engkau mau bicarakan kepada kita dalam nama Tuhan Yesus. Saya memetik firman hari ini dari 2 Raja 2 ayat 1 hingga 25 yang mencatatkan perjalanan Elisa di bawah pimpinan bapa rohaninya Nabi Elia. Hidup manusia memang sebagai satu perjalanan ya. Masa sekarang kita semua berada di atas jalan yang tidak pernah kita lalui. Tak kiralah kita muda atau tua, lelaki atau perempuan. Cara pergaulan kita, cara belajar, cara bekerja, cara membuat bisnes, semua sudah berubah. Dan perjalanan hidup manusia semakin mencabar di dalam dunia yang tergoncang dengan hebat di musim ini. Dan seperti Elisa, kita akan terbawa ke tempat-tempat sepanjang perjalanan hidup ini di mana kita perlu berhenti seketika untuk mendapat penentuan arah seterusnya supaya kita jangan sesat jalan dan lepas kita miss destinasi akhir kita. Elisa melalui 4 tempat dengan Elia 3 kali berturut-turut. Apabila sampai tempat baru, Elia berkata kepada Elisa, "Baiklah, tinggal di sini." 3 kali berturut-turut jawapan Elisa sama, "Demi Tuhan yang hidup dan demi hidupmu sendiri, sesungguhnya aku tidak akan meninggalkan engkau." 2 kali ada saja rombongan nabi-nabi yang bertanya-tanya Elisa tentang pengangkatan Elia yang akan terjadi kelak. Nampaknya semua orang sudah tahu tentang perkara itu, dan berturut-turut juga Elisa menegur mereka supaya diam.
Elisa begitu tekad saja mengikuti Elia. Dia tidak membiarkan apa-apa pun mengganggu perjalanannya dengan Elia sampai akhir destinasi mereka. Dan untuk saya itulah gambarannya perjalanan hidup kita sebagai pengikut Yesus. Langkah demi langkah bermaksud membawa Elisa ke destininya dengan Tuhan sendiri. Begitu juga dengan kita. Maka tajuk message saya hari ini ialah Towards Destiny, menghala destiny. Marilah kita bermula perjalanan kita dengan Elisa. Tempat pertama di mana Elisa berhenti dengan Elia ialah tempat yang dinamakan Gilgal dalam 2 Raja 21 yang saya ibaratkan sebagai tempat daging, iaitu tempat penyunatan hati dan pengasingan dari dunia. Gilgal merupakan permulaan dalam perjalanan hidup setiap pengikut Tuhan untuk saya. Sebenarnya tiada yang pasti lokasi Gilgal ini kerana terdapat lebih dari satu kota yang bernama Gilgal dalam sejarah. Tetapi untuk saya terus mengingati Gilgal sebagai tempat pertama bangsa Israel berhenti selepas masuk tanah Kanaan, di mana Yosua menyunatkan generasi lelaki yang keluar dari padang gurun dan mengadakan Paskah pertama di tanah itu, seperti yang tertulis di Yosua 5, 7 hingga 10. Penyunatan bercakap tentang pengasingan dari dunia dan pengudusan kepada Tuhan melalui pemotongan daging. Dan penyunatan adalah tanda khas yang membedakan bangsa Yahudi daripada bangsa asing yang tidak mengenal Allah. Zaman ini pula, kita yang percaya yang bukan Yahudi juga mesti melalui Gilgal, iaitu penyunatan hati seperti yang tertulis dalam Roma 2:29, bahawasanya sunat ialah sunat di dalam hati secara rohani dan bukan secara harafiah. Maka Gilgal ialah tempat pertama dalam perjalanan hidup anak-anak Tuhan, di mana kita semua perlu dipisahkan daripada dunia dan diasingkan sebagai umat kepunyaan Allah yang kudus, seperti yang terkata dalam 1 Yohanes 2:15. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Jikalau ada yang mengasihi dunia, maka kasih Bapa tidak ada di dalamnya. Dari Gilgal mereka beralih pula kepada Betel dalam 2 Raja 2 ayat 2. Betel sebenarnya saya ibaratkan sebagai tempat Tuhan yang memerlukan pengudusan dari berhala. Betel artinya rumah Tuhan, iaitu House of God. Inilah tempat Yakub menemui Tuhan dalam mimpinya apabila dia melarikan diri dari abangnya Esau. Di Betel, Yakub telah mendirikan mezbah bagi Allah kerana janji Abraham dan Ishak telah diperturunkan Allah kepadanya pula di dalam Kejadian 28 ayat 10 hingga 19. Tetapi semasa pemerintahan raja-raja, Betel telah dinajiskan dengan penyembahan berhala kerana Raja Yerobeam telah menempatkan patung lembu emas di sana, menyebabkan bangsa Israel berdosa dalam 1 Raja 12, 28 hingga 29. Dan untuk saya begitu sedih sekali daripada tempat yang telah bermula sebagai rumah Tuhan telah pun dinajiskan oleh dosa yang jijik sekali menjadi mezbah yang mengagungkan berhala. Inilah satu amaran bagi saya bagaimana senang yang suci boleh menjadi najis. Betel sepatutnya dipelihara sebagai rumah Tuhan yang kudus. Kita pula dapat gambaran moden hari ini di tempat-tempat yang di mana terdapat kes COVID-19 Perhatikan bagaimana terperinci dan lengkapnya kerja-kerja penyucian, sanitization, kena sumbur dengan ubat disinfektan atas semua barang-barangan berkali-kali supaya cukup-cukup bersih. Dalam perjalanan iman kita pula,
Adakah kita begitu berhati-hati menjaga rumah Allah? Saya bukan mengatakan tentang gereja fizikal, tetapi diri kita ini yang Paulus memanggil sebagai bait Allah yang hidup, daripada dikotori oleh berhala-berhala. Saya pasti semua orang percaya tidak akan sembah berhala-berhala fizikal, buatan tangan manusia. Namun bagaimana dengan berhala-berhala yang bersemayam di dalam hati kita? Segala apa atau siapa pun yang kita menganggap lebih terutama, yang kita letak di atas Allah dalam hidup kita, sama ada kerjaya, wang, keinginan, rancangan peribadi, pelayanan pun, bahkan orang-orang yang kita kasihi pun boleh menjadi berhala. Paulus mengingati kita dalam 2 Korintus 7 ayat 1, saudara-saudaraku yang kekasih, kerana kita sekarang memiliki janji-janji itu, marilah kita menyucikan diri kita dari semua pencemaran jasmani dan rohani, dan dengan demikian menyempurnakan kekudusan kita dalam takut akan Allah. Nah, daripada Gilgal ke Bethel dan seterusnya, mereka pergi ke Jericho di dalam 2 Raja 2:4 yang saya katakan sebagai tempat pertempuran yang membawa kebergantungan kepada Allah. Jericho ialah kota pertama Israel menakluki di tanah Kanaan. Dari mula-mula Tuhan memang telah berjanji kemenangan kepada bangsa Israel untuk memiliki tanah Kanaan. Bermula di Jericho lah. Sebenarnya Jericho dianggap sebagai kota benteng yang kuat dan tak terkalahkan, kerana penduduk-penduduk Jericho menganggap Jericho dilindungi oleh dewa-dewa berhala Kanaan. Tapi kita tahu bagaimana Yosua taat kepada panglima syurgawi dan menawan Jericho tanpa apa-apa senjata peperangan pun. Hanya berkawat 14 kali mengelilingi kota Jericho, bersorak meniup sangkalala pada kali terakhir, maka tembok-tembok kota Jericho jatuh begitu sahaja. Ini membuktikan keunggulan Allah Israel, dan kita juga akan menempuh Jericho dalam perjalanan hidup kita, di mana hanya kebergantungan kepada Allah sahajalah yang akan membawa kemenangan dalam peperangan kita dengan musuh-musuh yang nampaknya jauh lebih besar daripada kita, yang cuba menghalang kita daripada meneruskan perjalanan hidup ini. Dan seperti Daud mengisytiharkan dalam 1 Samuel 17:47, supaya segenap jemaat tahu bahawa Tuhan menyelamatkan bukan dengan pedang, bukan dengan lembing, sebab di tangan Tuhanlah pertempuran. Dan satu lagi fakta mengenai Jericho ialah kota ini sebenarnya dikhususkan untuk hukuman Tuhan sebagai apa yang digelar buah sulung, first fruits, dan berada di bawah kutukan pembinasaan dalam Yosua 6 ayat 17. Bayangkan seluruh kota itu, semua manusia, semua binatang perlu dimusnahkan sama sekali. Hanya seorang perempuan Sunda bernama Rahab bersama keluarganya diselamatkan daripada pedang oleh kerana dia telah dengar mengenai dan takut kepada Allah Israel. Pertama kali saya membaca ini, saya tertanya-tanya, kenapa begitu kejam? Sampai hari ini saya rasa ramai orang tidak faham, bahkan tidak boleh terima hukuman Allah yang nampaknya tiada peri kemanusiaan. Masalahnya banyak kali kita manusia hanya lebih suka menganggap Allah itu ialah Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, dan kita lupa Allah semesta alam ini adalah juga Allah Hakim yang Maha Adil, dan dia mesti membinasakan mereka yang mengabdi kepada ketidakbenaran dan kejahatan. God is love, yes, but God is also just. Inilah keseimbangan Allah yang tidak boleh tidak menghukum dosa walaupun dia mengasihi. He loves the sinner, but he hates the sin. Dan Jericho mengingatkan kita betapa seriusnya murka Allah yang Maha Kudus. Hakikatnya seluruh dunia adalah Jericho.
dibawa kutukan maut, kerana Roma 3:23 mengatakan semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Semoga apabila kita melalui Jericho, dunia kita setiap hari ya, biar mata kita terbuka dan mulut kita ini tidak lalai memberitakan kabar sukacita bahawa ada harapan. Ada peluang untuk dibawa keluar lepas dari hukuman Allah oleh Yesus Kristus. Selamat seperti Rahab dan keluarganya. Dari Gilgal ke Betel, ke Jericho dan seterusnya ke Sungai Yordan dalam 2 Raja 2:6 hingga 8 yang saya gambarkan sebagai tempat baptisan, tempat kematian dan kebangkitan. Sungai Yordan berbatasannya dengan tanah perjanjian. Tuhan telah menghentikan aliran Sungai Yordan untuk keturunan di bawah pimpinan Yosua masuk memiliki tanah warisan yang dijanjikan. Sungai Yordan juga merupakan tempat baptisan Yesus oleh Yohanes Pembaptis. Dan secara peribadi ya, saya ingati waktu saya dibaptiskan dalam dedikasi semula di Sungai Yordan masa kunjungan pertama saya ke Tanah Suci. Tak terkatalah perasaan saya apabila berdiri dalam air sungai itu, direndami dan diangkat keluar. Pastor telah menggalakkan kita ya, bersuara apa yang tergerak dalam hati, dan entah kenapa saya menyuarakan kata-kata daripada Nabi Yesaya apabila saya diangkat keluar ya, ini aku ya Tuhan, utuslah aku. Saya tidak nampak syurga terbuka, tak dengar apa suara-suara dari atas ya, tetapi saya tahu Allah Bapa memang telah mendengar kata-kata yang keluar daripada mulut dan hati saya ya. Kerana dari masa itu Tuhan memang telah mengutus saya ke tempat-tempat yang tidak pernah melintas pikiran saya dalam pelayanan yang tidak saya anggap mungkin juga. Ya, kita yang percaya faham bahawa baptisan melambangkan kematian orang lama dan kebangkitan orang baru dalam Yesus. Dan inilah prinsip abadi, the eternal principle. Sebelum boleh terjadi kebangkitan rohani, mesti melalui kematian terlebih dahulu. There is no resurrection without death. Paulus menerangkannya dalam Roma 6:3 hingga 5. Tidakkah tahu kamu bahawa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya? Dengan demikian, kita telah dikuburkan bersama-sama dengan dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematiannya, kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Dan seperti Elisa dibawa ke Yordan, kita juga tidak terkecuali melalui tempat itu, supaya orang lama kita dimatikan dan kita bangkit sebagai ciptaan baru dalam Kristus. Apa yang menarik sekali ya, hanya selepas menyeberangi Sungai Yordan, baru Elia bertanya kepada Elisa apa yang dia mau sebelum pemisahan mereka. Maka Elisa meminta 2 bahagian roh Elia dalam 2 Raja 2:9 hingga 10. Implikasinya untuk saya, kalaulah kita inginkan urapan yang hebat, mesti menyeberangi Sungai Yordan. Mesti terjadi kematian diri sebelum kebangkitan roh yang hidup dalam peribadi kita. Banyak yang telah dikatakannya mengenai urapan 2 bahagian, double portion ini. Sebenarnya tiada kena-mengena dengan jumlah mujizat yang dilakukan Elisa berbanding dengan Elia. Asas permintaan Elisa adalah berdasarkan prinsip 2 bahagian.
yang merupakan khas ya sebagai hak anak sulung di bawah undang-undang Taurat dalam Ulangan 21:17, iaitu Elisa tengah meminta pengesahan sebagai pewaris anak rohani kepada Elia untuk memiliki pusakana, iaitu untuk meneruskan dan menghabiskan pelayanan berikutan panggilannya sebagai Nabi Tuhan. Elisa memang tahu kelemahan diri sebagai manusia, dan seperti Salomo ya, dalam kerendahan hati dia meminta hanya satu-satunya yang perlu, iaitu kuasa rohani, kerana dia sedar bahawa bukan dengan keperkasaan diri, bukan dengan kekuatan, melainkan dengan Roh Tuhan semesta alam baru dia dapat menggenapi panggilannya. Dan jawapan Elia dalam 2 Raja 2:10 memberi kita kunci untuk mendapatkan dua bahagian roh itu. Hanya kalau Elisa boleh lihat Elia diangkat ke syurga, baru akan terjadi seperti yang dia minta. Artinya Elisa mesti betul-betul tumpukan perhatian hanya kepada Elia, bapa rohani dan tuannya. Kita pun tahu minta, kita pun mau kuasa syurgawi yang hebat kan? Tapi adakah mata kita tertumpu kepada Tuan, Master kita, Allah kita? Permintaan Elisa yang begitu berani dan besar dikabulkan. Tapi itu bukan penghabisan perjalanannya ya. Mari kita ikut Elisa balik melalui Sungai Yordan sekali lagi dalam 2 Raja 2:13 hingga 14 yang saya ibaratkan sebagai tempat pengesahan di mana tertayang kenyataan kuasa Tuhan. Berdiri di tepi Sungai Yordan sekali lagi ya, Elisa berseru, "Di manakah Tuhan Allah Elia?" Kepada siapa Elisa berseru ini? Kepada Tuhanlah. Ini baru untuk saya betul-betul detik permulaan pelayanan Elisa. Elia sudah tiada. Kalau betul Elisa sudah memperolehi dua bahagian roh tuannya, mesti Allah Elia akan menjawab. Dan betul-betul Allah menjawab dengan hebat sekali. Tepat seperti mana Elia telah menggunakan jubahnya untuk memukul dan membahagikan air Sungai Yordan masa mereka menyeberangi bersama-sama pada awalnya. Sekarang Elisa mengambil jubah yang sama yang ditinggalkan Elia dan melakukan tindakan yang sama, memukul air dan Sungai Yordan terbahagi air untuknya menyeberang. Jangan kita terlepas implikasi yang dalam sekali ya dalam peristiwa ini. Allah Elia adalah Allah Elisa juga. Seperti mana nabi-nabi lain yang di sana mengakui dalam 2 Raja 2:15, roh Elia telah hinggap kepada Elisa. Hari ini kita ucap syukur kerana Allah Elia, Allah Elisa adalah Allah kita, Allah saya dan Allah engkau. Roh yang ada pada Elia, pada Elisa, ada pada kita, pada saya dan kepada engkau. Kuasa dan kenyataan pengurapan tidak bergantung kepada personality kita, kepada individu, kepada pastor, kepada penginjil atau sesiapa pemimpin, tetapi kepada karunia Allah Bapa yang tiada terhad kepada orang yang percaya mengikut firman Yesus sendiri dalam Yohanes 3:34 bahawasanya Allah mengaruniakan rohnya dengan tidak terbatas. Di Sungai Yordan mujizat terjadi menyatakan kuasa Allah semesta alam kepada seorang manusia yang berani menyuruh namanya. Hari ini sama juga apabila kita yang percaya menyuruh nama Allah kita, dalam nama Yesus mujizat terjadi menyatakan kuasanya. Katakanlah haleluya dan amin. Dari Sungai Yordan Elisa kembali ke Jericho dalam 2 Raja 2:19 hingga 22, yang mana untuk saya merupakan tempat penyembuhan di mana terdapat sumber hidup. Ingat ya, Jericho di bawah kutukan. Walaupun secara lahiriah kota itu nampaknya baik, tetapi firman mengatakan ada masalah besar dengan sumber airnya. Airnya tidak baik.
Arti dalam bahasa asal airnya jahat, evil, menyebabkan keguguran dalam manusia. Semua bayi mati, tak boleh hidup. Dan memang ini adalah keadaan manusia sekarang. Dari segi lahir ya, nampaknya semua baik-baik belaka. Tetapi sebenarnya ada racun dosa yang mematikan turun-temurun sampai generasi yang terkemudian dimusnahkan sama sekali. Di tempat inilah Elisa dalam kuasa roh yang mengurapinya bertindak, dan kebetulannya ini yang patut urapan Roh Kudus diberi kepada kita untuk menyatakan kuasa Allah, untuk menyembuhkan, melepaskan dan menyelamatkan, sebagaimana yang tertulis ya dalam Kisah Para Rasul 5:12. Oleh rasul-rasul diadakan banyak tanda dan mujizat di antara orang banyak. Tindakan Elisa secara profetik memakai garam dalam pinggan baru untuk menyehatkan air Jericho juga mengingatkan saya tentang firman Tuhan Yesus sendiri dalam Matius 5:13. Kamu adalah garam dunia. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Sebagai orang percaya, kita adalah garam yang sepatutnya dipakai sebagai agen atau bahan penyembuhan atas mereka yang berada di Jericho di dunia ini. Mari kita ambil seketika untuk berdoa. Allah Bapa, bahawasanya kita adalah garam dalam tangan-Mu. Jadi lemparkanlah kita ke dalam dunia yang mati dalam keracunan dosa. Dan sebagaimana Elisa mengisytiharkan, kita hari ini mengisytiharkan. Tuhan menyehatkan, maka tidak akan terjadi lagi kematian atas generasi kita, anak-anak, cucu, cicit kita, turun-temurun untuk selama-lamanya. Diisytiharkan dalam nama Yesus. Semua ketukan rantai maut telah dipatahkan oleh Yesus Kristus yang bangkit hidup daripada kematian. Terima kasih Tuhan Yesus. Engkau adalah sumber kuasa penyembuhan dan pembekalan air hidup kekal. Amin. Dan seterusnya, Elisa kembali ke Betel dalam 2 Raja 2:23 hingga 24. Di sini ia dianiayai, dan ini mengajar saya tentang perlindungan dan pembalasan Tuhan. Inilah Betel ya, kota yang telah menjadi najis sebagai tumpuan penyembahan berhala, dan tak keheranlah apa yang terjadi kepada Nabi Allah di sana. Sekumpulan anak-anak mengolok-olokkan Nabi Elisa, panggil dia botak. Hakikatnya orang percaya pasti dianiayai apabila kita mengikut Tuhan. Firman Yesus sendiri ya dalam Yohanes 15:20. Ingatlah apa yang telah kukatakan kepadamu. Seorang hamba tidaklah lebih tinggi daripada tuannya. Jikalau mereka telah menganiayai aku, mereka juga akan menganiayai engkau. Jangan terperanjat ya. Kalau tiada orang yang akan mengatakan terima kasih untuk pertolongan kamu, untuk pelayanan kamu, mungkin dimaki hamun sebaliknya. Saya masih ingat ya satu peristiwa. Suatu kali sedang saya berkongsi dengan seorang gelandangan. Dia meludahi dekat kaki saya dan berkata dia nak tampar saya. Terperanjat dan takutlah saya masa itu. Minggu selepas itu tengok muka dia lagi, saya nak menjauhkan diri, tapi dengar bisikan Roh Kudus, bagi dia air. Jadi saya kenalah ambil air bagi orang itu, dan untuk minggu-minggu berturutnya ya, saya dengan sengaja mengambil air berikan hanya dia seorang daripada yang lain-lainnya. Dia seorang saja saya mengambil dan memberikan dia segelas air. Dia terkejut mula-mulanya, tapi selepas beberapa kali dia sudah boleh senyum. Tengok saya datang menghampirinya dengan gelas air. Memang ya, dari dagingnya kita tidak boleh, tapi dalam kasih dan oleh kasih karunia Tuhan sahaja kita boleh melayani walaupun dicaci, dimarahi, dipandang rendah. Elisa membalas dengan mengutuk budak-budak yang kurang ajar dalam nama Tuhan. Pertama kali saya membaca ini, saya tertanya-tanya, apa ni? Anak-anak kena kutuk
sehingga diserang beruang lagi. Mungkin ada yang fikir ini sudah keterlaluan. Sebenarnya bukan anak-anak kecil yang dimaksudkan, kerana bahasa asal dalam Alkitab membawa erti pemuda-pemuda dalam lingkungan tahun yang sudah tahu apa itu baik dan apa itu jahat. Dan bukan seorang tetapi 42 orang ini macam geng bully berkumpul dengan sengaja nak mencela orang tua. Juga Elisa tidak bertindak secara terburu-buru dari emosi sendiri, tetapi kutukan keluar dalam nama Tuhan, iaitu atas gerakan roh Tuhan yang ada padanya. Dan peristiwa ini mengajar saya dua hal. Nombor satu, Allah Bapa melindungi anak-anaknya dan akan membalas. Bahawasanya Roma 12:19 mengingatkan kita, saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada murka Allah, sebab ada tertulis pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang akan menuntut pembalasan, firman Tuhan. Jadi kita tak perlu takut, cemas atau bingung dalam apa keadaan atau bahaya pun, kerana Allah menjaga kita. Mungkin hari ini dia tidak akan menghantar beruang, tapi pasti ada malaikat mengiringi kita di mana sahaja kita diutus. Dan nombor dua, sebelum Yesus hanya ada hukum, tetapi kasih karunia dan kebenaran telah datang melalui Yesus Kristus. Maka pengikut-pengikutnya, iaitu saya dengan engkau hari ini, kita diperintahkan dalam Lukas 6:27 hingga 28. Tetapi kepada kamu yang mendengarkan aku berkata, kasihilah musuhmu, berbuatlah baik kepada orang yang membenci kamu, mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu, berdoalah bagi orang yang mencaci kamu. Atas kayu salib, Yesus memperlihatkan dan mendemonstrasikan kepada kita bagaimana patut meresponi penganiayaan yang ekstrim sekali. Dia memohon untuk pembunuh-pembunuhnya. Dalam Lukas 23:34, ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Seperti mana kita sendiri telah menerima kasih karunia daripada Tuhan, kita juga patut menghulurkan tangan kasih karunia kepada orang lain. Dan sekarang kita kembali kepada Elisa. Selepas Betel, Elisa pergi ke Karmel dalam 2 Raja 2:25. Yang ini merupakan untuk saya tempat kenangan yang membawa kepada kerja bersambung. Karmel adalah tempat di mana bertahun-tahun dahulu Elia telah bertempur dengan nabi-nabi palsu yang menyesatkan bangsa Israel. Dan di Karmel, Allah Israel menyatakan kuasa hebatnya, memalukan dewa-dewa Baal dengan curahan api dari syurga. Apa yang terlintas dalam pikiran Elisa apabila melihat tanda-tanda di tanah dijilat api atas gunung Karmel? Untuk saya dua perkara. Nombor satu, kesetiaan Allah kepada hamba-hamba yang taat kepadanya. Ada baiknya jika kita mengenangi pengalaman lama, peribadi, bapa nenek moyang kita, atau kesaksian orang-orang lain yang bukan saja memberi inspirasi tetapi meneguhkan iman dan keyakinan, memperingati kita bahawa apabila Allah Bapa memanggil, Dia yang pasti memampukan kita untuk pekerjaannya. Dia adalah Allah yang menjawab dengan api, dan Dia tidak pernah berubah. Kuasanya tidak pernah kurang dalam semua keadaan. Puji Tuhan. Dan perkara dan dalam Mazmur 77 ayat 11 hingga 12. Pemazmur berkata, aku hendak mengingati perbuatan-perbuatan Tuhan. Ya, aku hendak mengingat keajaiban-keajaiban-Mu dari zaman purbakala. Aku hendak menyebut-nyebut segala pekerjaan-Mu dan merenungkan perbuatan-perbuatan-Mu. Dalam hal yang nombor 2 yang saya ingati, ada banyak kerja yang belum habis lagi. Karmel merupakan kemuncak, klimaks, di mana bangsa Israel sujud menyembah, mengakui Tuhan Elia adalah Allah. Tetapi masa itu sudah berlalu.
Dalam perjalanan merentasi tanah ya, dari Gilgal ke Betel ke Jericho, menyeberangi sungai Yordan, Elisa telah menyaksikan dengan mata sendiri kemurtadan bangsanya, kemerosotan hidup rohani mereka. Zaman itu bangsa Israel telah berpaling daripada Allah nenek moyang mereka, terjerumus dalam penyembahan berhala, dan kebanyakan raja-raja yang memerintah berbuat jahat dalam mata Tuhan, menyesatkan rakyat. Semua sudah ikut jalan sendiri. Dan hari ini, adakah kita sedar? Adakah kita peduli keadaan rohani anak-anak Malaysia, baik yang di dalam atau di luar gereja? Jelas ya, gereja kita sebagai generasi yang telah mewarisi belum habis di negara ini dan di musim ini. Yesus berfirman ya dalam Yohanes 4:34 hingga 35. Yohanes 4:34 hingga 35. Makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus aku dan menyelesaikan pekerjaannya. Bukankah kamu mengatakan 4 bulan lagi tibalah musim menuai, tetapi aku berkata kepada kamu, lihatlah sekelilingmu, pandanglah ladang-ladang yang sudah menguning dan matang untuk dituai. Memang bukan 4, bukan 6, bukan 12 bulan, tetapi sekarang juga. Sekarang juga, seperti telah dinubuatkan oleh semua nabi-nabi terkini ya. Maka inilah masa. Sekarang, now, mari kita istiharkan daripada goncangan dunia yang begitu hebat sekali. Sekarang telah tercetus penuaian jiwa-jiwa yang terbesar sekali, yang tidak boleh di lockdown oleh apa-apa kuasa. Dalam nama Tuhan Yesus, semua yang percaya katakan amin. Sebagai rumusan, setiap tempat di mana kaki Elisa menginjak merupakan satu ujian untuk naik ke tahap rohani yang lebih tinggi, yang saya perihalkan sebagai 5K untuk renungan bersama. K yang pertama, ketahanan. Adakah kita akan mengikut Tuhan dan Tuhan kita sampai akhir destinasi, atau kita berhenti separuh jalan kerana sudah letih, takut atau tiada motivasi lagi? K yang kedua, kesetiaan. Adakah kita senang digoyang pendapat manusia, seperti apabila nabi-nabi lain cuba melemahkan semangat Elisa, atau kita akan berpegang sungguh-sungguh tidak melepaskan Tuhan no matter what? K yang ketiga, keteguhan. Apabila dicubai, adakah iman kita teguh? Elisa tahu ya, Elia akan meninggalkannya. Hari itu juga kan lebih manfaat dia tinggal dengan rombongan nabi-nabi lain daripada merantau ke sana sini tanpa tujuan. Apakah kita akan berdiri teguh walaupun dunia atau orang lain menawarkan apa yang kelihatan jauh lebih menarik daripada mengikuti Yesus menuju ke kayu salib? K nombor 4, kepentingan. Apa yang akan kita minta daripada Tuhan? Adakah permohonan doa kita untuk kepentingan diri, kepentingan keluarga, atau kepentingan Tuhan? Bandingkannya, Rahel yang meminta daripada suaminya Yakub, beri saya anak, kalau tidak akan ku mati. Dengan Raja Salomo yang meminta pengertian, bukan kekayaan, bukan umur panjang atau nyawa musuhnya. Elisa pula meminta 2 bahagian roh Elia. Dan di zaman moden, John Knox, pengasas gereja Presbyterian, meminta daripada Tuhan, give me Scotland or I die. Dia minta negaranya. George Whitefield, penginjil dari England, meminta, give me souls or I die. Seruan hati Paulus dalam 1 Korintus 9:16, celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Bagaimana dengan kita? Apakah yang terpenting dalam hidup, dalam hati kita? Diri sendiri atau Tuhan kita? Dan K nombor 5, kewajiban. Apa yang akan kita buat dengan karunia yang diberikan? Tuhan mengangkat Saul
menjadi raja, dia dihinggapi roh Allah, dia bernubuat. Tapi apa penghabisannya? Di zaman ini ya, tidak berkurangan mereka yang diberkati dengan karunia-karunia hebat dari Roh Kudus, bergerak dalam urapan, penyembuhan, pelepasan, nubuat yang luar biasa, tetapi menyalahgunakan kuasa itu dengan memegahkan diri, memakai pelayanan sebagai sumber keuntungan pribadi. Seperti proses pemuridan Elisa membawanya melalui tempat-tempat perhentiannya di mana teruji ketahanan, kesetiaan, keteguhan, kepentingan dan kewajipannya. Begitu jugalah kita murid-murid Yesus pasti menghadapi yang sama dalam perjalanan hidup dan iman kita, kerana Tuhan mau menyempurnakan kita dalam perjalanan hidup seperti yang tertulis dalam Yakobus 1:3-4. Sebab kamu tahu bahawa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan sesuatu apapun. Tahu akhirnya Elisa pergi mana selepas Karmel? Dalam 2 Raja 2:25, dia kembali ke Samaria, iaitu tempat asalnya. Perhatikan ya, Elisa sudah membuat satu bulatan besar dalam perjalanannya. Dia terpanggil keluar dari kerjaya, keluarga dan kampungnya di Samaria. Dia dipimpin, dilatih dan sekarang dilepaskan melayani di kawasan pengaruhnya. Saya rasa pasti ya, Elisa mengingati masa panggilannya dan jubah Elia yang dilemparkan kepadanya, dan sekarang jubah itu betul-betul kepunyaan dia. Sekarang di Samaria, Elisa mesti meneruskan legasi Elia untuk memulihkan reruntuhan moral dan spiritual bangsanya, untuk membina kembali Mezbah dan kerajaan Allah di Israel. Sekarang Elisa mesti menjadi apa yang Tuhan menciptakan dia untuk menjadi. Hakikatnya Tuhan mencipta dan menyediakan setiap orang untuk musimnya. Esther dinaikkan menjadi ratu untuk masanya. Yesus datang ke dunia manusia tepat pada musimnya. Dan saya dan engkau diselamatkan dan berada di tempat ini, di situasi ini, di negara ini, pada hari ini, kerana Tuhan telah menyediakan sesuatu yang khas untuk engkau dan saya. Dan inilah rancangan Tuhan untuk setiap anaknya. Be the person God created you to be. Secara pribadi dan sebagai anggota dalam tubuh Kristus. Inilah destiny engkau dan destiny saya. Elisa mengikut jejak langkah Elia, tetapi pelayanan dua-dua nabi ini tidak sama. Walaupun dua-dua dipakai hebat oleh Tuhan, dua-dua melakukan mujizat yang luar biasa, dan begitu cantiknya karya Tuhan dalam hidup setiap anaknya. Tiada orang lain yang dapat mengerjakan apa yang engkau telah dipanggil, dilatih dan dipimpin Roh Allah untuk mengerjakan dalam perjalanan hidup engkau. Puji Tuhan, puji Tuhan. Mari kita berdoa. Hari ini saya tidak tahu di mana engkau berada dalam perjalanan hidup engkau. Mungkin kamu telah tersekat dalam traffic jam, tak boleh bergerak pun. Mungkin kau telah sesat jalan, menyerongkan daripada jalan besar, highway Tuhan, masuk simpang-simpang yang berbahaya. Mungkin lebih teruk lagi, kau sudah menemui jalan mati, jalan buntu. Nampaknya tiada jalan keluar, tiada makna dalam perjalanan hidup ini lagi. Hari ini saya katakan kepada engkau, Allah Maha mengetahui. Mata Allah tertuju kepada engkau sekarang. Tiada yang tersembunyi daripadanya. Dia yang sanggup membuat jalan di padang gurun dan sungai-sungai di padang belantara. Firman Yesus, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Dia yang begitu mengasihi kita sehingga menderita, dihukum untuk dosa engkau dan saya, dosa semua manusia, telah bangkit menewaskan kuasa maut. Apa lagi yang dia tidak boleh lakukan untuk engkau dan saya?
Dia tunggu kita kembali ke jalannya. Jalan menghala destiny yang cantik sekali. Jalan itu terbuka, terbentang di hadapan engkau sekarang. Firman Yesus, akulah jalan, hidup dan kebenaran. Percayalah, barang siapa yang menyeru nama Yesus akan diselamatkan. Itu bukan janji manusia, tetapi janji Allah yang tidak boleh berdusta. Saat ini, bolehkah engkau mengangkat tanganmu dan ikut saya dalam doa secara ringkas saja, tetapi dengan tulus hati. Mari kita berseru namanya, nama yang di atas segala nama, dan minta daripada Dia. Yesus, oh Yesus, selamatkan saya daripada penghakiman dosa. Bawa saya keluar ke jalan hidup. Pimpin setiap langkah saya supaya saya berjalan dari kekudusan ke kekudusan, kekuatan ke kekuatan, iman ke iman, dari kemuliaan ke kemuliaan yang semakin besar sampai mencapai destiny indah yang telah dipersediakan untuk saya. Hari ini saya mengucapkan syukur bahawasanya saya diampuni kerana Yesus telah mengambil semua dosa saya. Maka saya boleh mengisytiharkan dengan keyakinan saya dibebaskan, saya dilepaskan, dan saya diterima sebagai anak Allah yang Maha Tinggi. Dan semua yang percaya mengatakan amin. Sekarang sebagai hamba Allah, biar saya melepaskan berkat Harun kepada engkau dan keluargamu. Semoga Tuhan memberkati engkau dan semoga Tuhan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya, memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera, shalom-Nya dalam nama Yesus. Amin. Tuhan memberkati. Salam semuanya saudara. Saya percaya pada hari ini engkau sungguh diberkati oleh Tuhan. Engkau memiliki destiny di depan Tuhan pada hari ini. Dan mulai saat ini saya percaya kuasa Roh Kudus Tuhan, kuasa firman daripada Allah, dan keyakinan penuh di dalam jalannya Tuhan menyertai hidupmu pada hari ini. Mari ambil semua firman pada hari ini saudara. Saya percaya pengurapan daripada Tuhan memimpin hidupmu kepada kemenangan yang luar biasa. Saya pada hari ini mau berdoa bagimu, memberkati hidupmu saudara. Mulai hari ini engkau akan mengalami lawatan Tuhan di setiap langkah, di setiap perjalananmu pada saat ini. Dimanapun engkau berada, di rumahmu, dalam keluargamu pada saat ini, engkau pegang tangan keluargamu, istri, anak, suami, dan teman-temanmu di sekitarmu pada saat ini. Mari kita bangkit bersama-sama dan kita berdoa bersama-sama. Saya percaya di tempat ini, setiap pribadi kita akan masuk ke dalam destiny-Nya Tuhan dengan luar biasa. Bapa di sorga, di dalam nama Yesus Kristus, saya deklarasikan firman Tuhan pada hari ini, yaitu destiny ilahi daripada Allah menyertai setiap pribadi anak-anakmu pada saat ini. Daripada kanak-kanak, remaja yang masih belajar, yang bekerja, yang berkeluarga, di dalam dan di atas nama Yesus Kristus, berkat daripada Allah, destiny daripada Tuhan menyertai setiap pribadi kami. Kehadiran kami di tempat ini, di tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur ini Bapa di sorga, itu adalah rencanamu, rencana yang kudus, rencana yang suci, rencana yang mulia di dalam hadiratmu. Saya memberkati setiap anak-anakmu pada saat ini, di dalam dan di atas nama Yesus Kristus. Semuanya mencapai garis akhir, semuanya mengalami kedewasaan di dalam Tuhan, semuanya diberkati oleh Tuhan pada hari ini, di dalam dan di atas nama Yesus Kristus. Pada saat ini Bapa di sorga, saya memberkati anak-anakmu pada saat ini, dimanapun mereka berada, di dalam keluarga, pekerjaan, pelajaran yang ada, di dalam dan di atas nama Yesus Kristus,
berkat ilahi daripada Allah, perlindungan daripada Tuhan, kuasa daripada Tuhan menyertai anakmu pada saat ini. Di dalam dan di atas nama Yesus Kristus, ada kesegaran yang baru, keteguhan daripada Allah, keyakinan iman yang penuh untuk kami berjalan maju mulai daripada hari ini. Dalam nama Yesus, saya melepaskan berkat ini pada saat ini. Di dalam dan di atas nama Yesus Kristus, semua yang diberkati Tuhan mengatakan amin. Terima kasih pada saat ini, dan kita berjumpa pada minggu hadapan. Tuhan memberkati. Kagum akan Engkau, kagum hormat akan Engkau, kagum hormat akan Engkau, Kau Raja yang layak dipuji. Ku kagum akan semua kebaikan yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Walau seringkali ku jatuh, walau seringkali ku lupakanmu, tapi Kau tak pernah melupakan diriku. Ku kagum padamu, Kau idolaku, Kau idolaku Tuhan. Manusia tak ada yang